Kau dia je tempat berus gigi anak kau kotor macam ni. Dengan berus gigi ni kau kotor juga lah. Luang je lah, benda ni nak guna untuk masuk mulut tu. Gunalah tip brush order macam ni. Tips macam mana nak elak daripada kawan yang pinjam duit kau dulu boleh tak? Esok aku pulang pergi kedai makan je. Aku lupa bawa dompet lah. Guna duit kau dulu boleh? Esok aku bayar. Jumpa kawan kawan macam ni, cara untuk elak adalah keluarkan dompet. Aku bukan tak nak bagi kau, tapi aku pun tengah kering ni.